Hormat bunga sepasang, gerak. Dan timur, terang. Barat, undang. Satu awal, satu gerak. Boleh keras, tapi terarah. Kontrol. Satu. Ya, diam. Dua. Tiga. Empat. Lima. Ya, balas. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Balas dua. Hindar dua. Ini pakai kilat. Satu. Dua. Jangan pikir. Satu. Woi, satu ketawa. Tiga. Balas. Masuk, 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 masuk. Balas. Satu. Dua. Ego, keluar. Tiga. Terang, hindar, membalas. Yang tadi serang mana? Gantian. Yang hindar, serang. Yang menghindar, hindar, lalu membalas. Serang, hindar, balas. Gantian yang menyerang. Satu. Balas. Keluar sana. Ya. Dua. Balas. Tiga. Ekos. Yoi, melingkar. Gantian. Gantian.